button kat sini kan. Dia tutup lah. So nak buka ni masalah kita buka. Boleh tekan push start sekali saja. Kita akan start lah. Okay, so meter akan jadi macam ni. Okay. Kat sini ada lane tracing assist, ada full control system, ada blind spot monitor. So untuk driver punya seat is pakai electronic punya seat. Okay. Untuk passenger punya seat dia still pakai manual. Okay. So touchscreen 9 inci. Aircon kipas dia, temperature dia kalau tekan auto dia akan blow laju lah. Okay. So kereta ni is the only kereta yang pakai foot brake. Dia tak ada hand brake. So foot brake dia dekat sini lah. Kereta ni ada dynamic radar cruise control lah. Cruise control tu setting dia dekat sini. Okay. Cruise control ni untuk kita boleh set untuk kereta ni jalan sendiri lah. Okay. Contoh ada kereta depan, kita set meter kita. Contoh di 60 km per jam. So dia akan ikut depan kereta. Kalau kereta depan berhenti, kereta ni pun akan berhenti lah. Dia running light lah, ada satu line tu. Contohlah kita dah start engine, kita tak sure ada apa kat sekeliling kita kan. So kat sini kita nampak like this one side saja kan. So kata kalau kita nak tengok belah sana pula ada apa, kita just pick lah icon yang mana kita nak tengok which side. So this one is the front, this one is the back, this one is all lah. Semua kita boleh tengok. Macam tu saja. So kalau tak nak boleh tekan home. So ini kita boleh pakai USB, boleh pakai Bluetooth. Apple CarPlay lah dengan Android Auto. So Miracast ni selalunya dengan Android lah. Kita cucuk
kabel, apa yang keluar dekat handphone dia akan keluar kat sini. Tapi once kita release handbrake ataupun foot brake, entertainment akan padam, akan dengar lagu sahaja. Itu sajalah. Nak notify kereta ni, kita boleh notify lah nak pergi mana apa semua, dia boleh bagi tahu dekat phone. Voice command ni macam Proton punya style lah, yang hello Proton tu. So kita nak buka radio, kita boleh buka radio. So PVM ni adalah kamera tadi lah. Dia akan keliling dulu. Lepas tu baru dah puas hati, baru kita kawan. Itu saja lah. USB port kat mana? USB port sini satu, belakang ada dua. Dekat belakang left ada konsol box mana free. Yes, ni free. Dalam ni ada sensing pre-collision system dan dibaca alert dalam ni. So box ni memang tak boleh remove lah.